kebangkitan ini ialah semangat saya dan roh saya untuk bergerak lagi. Gelombang hijau ke, gelombang biru ke, sebenarnya ialah persepsi. Kita nak hidup dalam kerajaan ini bukan hanya persepsi saja. So kita mesti hidup dengan prestasi. Tapi jika pelanggan ini jatuh kepada tangan pembangkang, so bermaksud segalanya terbentuk. Saya punya dream is a pelanggan gateway. So once you dengar pelanggan gateway, nampak besar. Orang kata, padahal simple tak apa. Tetapi it's very practical.